Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tuan Imam yang saya hormati, Tuan Bilal, tuan-tuan dari jawatan kuasa masjid, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih memilih dan menganugerahkan kepada kita semua kesempatan pada pagi ini untuk kita memakmurkan rumah Allah Subhanahu wa taala ini, dan kita mengharapkan agar Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kesihatan dan kelapangan masa kepada kita semua untuk kita mengisi baki-baki umur yang ada ini dengan bekalan sebanyak-banyaknya untuk kehidupan kita yang kekal, untuk kehidupan kita yang abadi nanti selepas dunia ini. Kemudian kita juga mengucapkan selawat dan salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hadirin hadirat yang saya kasihi, pada pagi ini kita sambung pelajaran kita di dalam kitab Wajaat Sakratul Maut ini. Bulan lepas saya telah kemukakan berkaitan tentang hukum hakam kematian ni, iaitu soalan apakah yang seharusnya dilakukan terhadap orang-orang yang sedang dalam keadaan sakratul maut. Maka jawapannya adalah orang yang sedang dalam sakarah ini, tuan-tuan, hendaklah diajarkan kepadanya membaca kalimah tauhid. Mana bisikkan di telinganya kalimah la ilaha illallah. Itu apabila mengajarnya, tuan-tuan, apabila orang yang berkenaan yang nak menghembuskan nafas yang terakhir tu, apabila dah sebut, kita nampak bergerak mulut dia, dah sebut la ilaha illallah ataupun Allah, masa tu tak payah ajar dah, tak payah ajar. Jadi kalau dia meninggal dunia dalam masa 3-4 minit selepas tu, insya-Allah dia mati dalam kalimah tu juga, dia mati dalam kalimah tu. Tapi kalau lepas kita ajar la ilaha illallah tu, tuan-tuan, dia dah sebut, lepas tu dia ada aktiviti lain. Sebagai contoh, dia kata dia minta air sikit, saya haus sangat, kan, contoh. Lalu kita bagi minum, ajar balik, tuan-tuan. Kita bagi minum, lepas minum tu ajar balik. Tapi kalau tak ada lagi apa-apa permintaan, tak ada apa-apa lagi aktiviti lepas tu, lepas disebut kalimah tu, insya-Allah dia mati dalam kalimah tu. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kenapa kita mengajarkan kalimah ini, membisikkan kalimah ini di telinga orang yang akan menghembuskan nafas terakhir ini? Sebab kita memeluk Islam dengan kalimah la ilaha illallah. Maknanya kalau kita dah lahir dalam Islam, masa kita lahir itu kan ayah kita sebutkan kalimah ini di telinga kita masa kita lahir. Kemudian kita mengakhiri hidup dari dalam dunia pun dengan la ilaha illallah. Maka dengan kalimah ini pula dikatakan langit dan bumi diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Sebab kita maklum tuan-tuan, semuanya yang berlaku tu landasannya adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sampai peringkat dikatakan karena la ilaha illallah juga terjadinya perang Badar, terjadinya perang Uhud, kan bagi tujuan untuk li'ila'i kalimatillah, kan, untuk meninggikan kalimah Allah, kan. Bahkan perang Ainul Jalut, perang Qadisiyah dan sebagainya, kan. Dan tuan-tuan yang dirahmati Allah, di samping itu kelebihan kalimah la ilaha illallah ini, dalam satu hadis daripada Abdullah bin Amru, dia berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, disebutkan nanti tuan-tuan di akhirat ada seseorang yang terpilih dari umatku, kata Nabi, pada hari kiamat nanti, daripada banyak-banyak orang ketika itu. Masa tu tuan-tuan, kata Rasulullah SAW, dibentangkan kad catatan amalnya, terutama catatan amalan buruknya lah tuan-tuan. Masa tu dibentangkan, jumlahnya dikatakan 99 gulung. Catatan apa? Catatan dosa dia 99 gulung, kata Nabi SAW. Maka setiap satu gulung tu dibentangkan sejauh mata memandang, dia punya catatan buruk tu tuan-tuan. Satu gulung sejauh mata, padahal dia jumlah dia 99 gulung tuan-tuan. Ya Allah, nak menunjukkan banyaknya dosanya. Kemudian Allah menanyakan kepada hamba Allah tersebut, apakah engkau mengingkari sedikit pun daripada catatan ini? Allah tanya kepada lelaki tersebut. Dia kata, adakah engkau nak komplain sesuatu ke terhadap pembentangan amal catatan yang 99 gulung? Satu gulung tu jumlah dia saja jauh sesayup mata memandang. Maka Allah tadi, ke hamba Allah tadi menjawab, tidak sama sekali wahai Rabb. Tidak sama. Maknanya itu tak ada komplain dah, dia kata. Tak ada bantahan dah, dia kata. Ya Allah, mengaku dia akur terhadap catatan itu. Kemudian Allah bertanya lagi, apakah yang mencatat hal ini berbuat zalim kepadamu? Mungkin kot kamu masih meragui bahawasanya malaikat yang dok catat ni akan melakukan kezaliman kepadamu. Dia menjawab, sama sekali tidak wahai Rabbku, aku akur dengan perkara ini. Maka Allah bertanya lagi kepadanya, tuan-tuan, apakah engkau punya uzur atau ada kebaikan di sisimu? Rasa-rasa ada tak kebaikan di sisimu? Kalau nak timbang yang 99 gulung, yang jumlah satu gulung sejauh mata memandang tu, agak-agaknya ada tak yang boleh cover, yang boleh cover tu semua? Allah kata begitu. Maka ketika itu tuan-tuan, lelaki ini dipanggil lagi. Kemudian dia kata, tidak wahai Allah, tak ada apa yang nak ku coverkan yang 99 gulung ni, dia kata. Ya Allah Akbar. Maka Allah pun berfirman, sesungguhnya ada kebaikanmu yang masih kami catat. Allah kata, pada saat last tuan-tuan, ada kebaikanmu yang kami catat, Allah kata, sehingga kamu ketika ini tidak termasuk dari kalangan hamba-hambaku yang zalim. Sebab yang zalim maknanya zalim kepada diri sendiri dah tuan-tuan. Yang kita buat dosa maksiat ni kan kita zalim pada diri kita sendiri tuan-tuan. Lantas dikeluarkanlah satu bitaqah, nama tuan. Bitaqah ni maknanya secarik kertas kecil. Bitaqah ni maknanya satu kad kecil. Ni kecil dan sakti, dia kata. Bitaqah ni menunjukkan secarik kertas yang sakti. Disebutkan dalam riwayat ini, yang bertuliskan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lalu dia bertanya, apakah kad
yang bersama dengan catatanku yang penuh dengan dosa tadi, maknanya takkanlah benda yang kecil ni boleh cover yang 99 gulung, yang satu gulung sejauh mata memandang tadi. Wahai Allah, dia kata begitu. Ya Allah, tuan-tuan. Maka ketika itu Allah berkata kepadanya, sesungguhnya Allah kata, engkau tidak menzalimu diri sendiri. Maka yang 99 gulung tadi, tuan-tuan, yang satu gulung sejauh mata memandang, letakkan satu timbangan, ya, diletakkan satu tempat timbangan, dan yang secara kecil diletakkan pada satu tempat yang lain. Maka ditimbang, tuan-tuan, ya Allah, secarit kertas yang kecil tadi yang bertulis kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, berat, tuan-tuan, boleh mengalahkan beratnya 99 gulung dosanya yang satu gulung tadi dibentangkan sejauh sesayup mata memandang. Ya Allah, itu nak menunjukkan, tuan-tuan, betapa apabila orang mati itu di dalam hatinya tidak mensyirikkan Allah, masih lagi mantap kalimah la ilaha illallah dalam dirinya, maka insya-Allah dia masih lagi boleh diselamatkan, tuan-tuan, daripada diazab oleh Allah SWT ataupun dicampakkan dia di dalam neraka. Okey. Kemudian, tuan-tuan, di samping itu, la ilaha illallah adalah pemisah antara golongan ahli tauhid dan golongan ahli syirik. Kita maklumlah, tuan-tuan, saya sebut bulan lepas, orang yang tidak memiliki la ilaha illallah dalam dirinya, tuan-tuan, banyak macam mana pun amalan baik yang dia buat, banyak macam mana pun amalan baik dia buat, Rasulullah sebutkan dalam Al-Quran, haba'an mansura, dia bagaikan debu yang berterbangan, macam debu yang berterbangan, tak ada apa nilai. Namun ada riwayat mengatakan, tuan-tuan, orang yang tak ada la ilaha illallah ni, dalam hatinya kalau dia buat baik, Allah masih beri balasan, tapi di dunia, balasan di dunia, tapi tak ada bahagian untuk mereka di akhirat, illa nar, kecuali api neraka. Yang saya pernah sebutkan, tuan-tuan, orang-orang yang tidak ada la ilaha illallah, yang bukan Islam ni, tuan, apabila dia buat baik, Allah balas. Kalau tak sempat Allah balas di dunia, Allah ringankan dia masa sakratul maut. Lepas tu dia masuk neraka lah. Tapi kita orang-orang beriman, tuan-tuan, dia mengatakan kalau seandainya kita buat dosa, tak sempat kita minta ampun kepada Allah, lalu Allah SWT perintah malaikat maut untuk mencabut nyawa kita, maka di saat sakratul maut tu Allah meratkan, Allah sakitkan daripada yang biasa sakit. Dia memang dah sakit kan, tuan-tuan, tambah sakitkannya, supaya tujuannya apa? Supaya nak kafarah dosa itu, sehingga Allah SWT lepas tu masukkan dia ke dalam surga. Allahu Akbar. Di dalam Al-Quran, tuan-tuan, surah Al-A'raf ayat 172-173, kita dah buat perjanjian dengan Allah SWT. Kita dah buat MOU dengan Allah. Dalam Al-Quran Allah paparkan begitu. Wa iz akhadha rabbuka min bani Adam, dan ingatlah ketika Tuhanmu mengeluarkan keturunan anak-anak Adam, min zuhurihim zurriyatahum, daripada sulbi mereka, wa syahadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum, dan Allah SWT mengambil kesaksian terhadap jiwa mereka, dan ketika ini seraya berfirman, bukankah aku ini Tuhan kamu? Allah kata begitu, alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Tuhan kamu? Ini MOU kita dengan Allah, perjanjian kita dengan Allah berlaku pada alam roh, tuan-tuan. Alastu bi rabbikum, adakah aku ini Tuhan kamu? Qalu bala, maka mereka menjawab, betul, engkaulah Tuhan kami, engkaulah Tuhan kami. Maksudnya, tuan-tuan, pada masa dalam alam roh ni, tuan-tuan, semua anak manusia yang diciptakan oleh Allah buat perjanjian begini dengan Allah. Alastu bi rabbikum? Qalu bala. Qalu bala. Itu makanya apabila dia lahir ke dunia, kan ada hadis menyebutkan apabila lahir anak Adam, mak bapak dia lah, kan,
mak bapak dia lah yang akan meyahudikan dia, menasranikan dia, ataupun memajusikan dia, ataupun Islam. Lepas tu kalau dia lahir dalam kalangan Islam, kemudian qalu bala syahidna, dan kami menjadi saksi, kami melakukan kepada demikian itu, an taqulu ayyaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin, supaya nanti pada hari kiamat kamu tidak mengatakan sesungguhnya kami anak Adam ini adalah orang-orang yang lalai terhadap keesaan Allah Subhanahu wa taala. Okey, itu perjanjian saya dan kita semua tuan-tuan ketika berada pada alam roh dengan Allah Subhanahu wa taala berkaitan tentang kalimah la ilaha illallah. Itu makanya apabila orang nak mati, maka kita sangat-sangat dianjurkan untuk membisikkan kalimah tersebut di telinganya. Tapi saya selalu sebutkan tu kan, maknanya kalau orang ini semasa hidupnya jauh daripada kalimah ini, tuan-tuan ajar duk lagu mana pun, kalau dia jauh dengan kalimah ni, ajar macam mana sekalipun, tuan-tuan, dia pasti akan berpaling dengan kalimah ini. Imam Ghazali menyebutkan cara hidup, cara mati, cara hidup tu akan menentukan cara matinya, tuan-tuan. Cara hidup akan menentukan cara mati seseorang. Jadi kalau hidupnya sentiasa menyebut kalimah-kalimah sayyi'ah, kalimah-kalimah buruk, tuan-tuan, maka matinya mau tak lama dia akan sebut kalimah sayyi'ah tu juga. Tapi kalau hidupnya dia selalu menyebut kalimah-kalimah thayyibah, kalimah-kalimah baik, insya-Allah sampai dia menghembuskan nafas yang terakhir, kalimah yang baik itulah yang akan dilafaznya nanti, tuan-tuan, masa dia menghembuskan nafas yang terakhir. Kemudian jika kamu menyaksikan orang lain yang sedang dalam keadaan sakratul maut, maka ajarkanlah kepadanya la ilaha illallah, sama ada orang itu hampir mati kerana peperangan. Maknanya kalau mati dalam masa dia mati dalam peperangan pun kena ajarkan, atau dia mati dalam keadaan sakit biasa, maupun dia mati dalam keadaan kemalangan jalan raya, accident, tuan-tuan, usahakanlah agar ia mengucapkan menjelang kembali kepada Allah, kerana mengucapkan kalimah itu termasuk kebaikan yang paling mulia. Mana mati dalam cara apa pun, walaupun di medan perang, kan tuan-tuan, tetap ingatkan dia. Kita maklumlah kan tuan-tuan, orang yang mati di medan perang ni dia mati syahid kan. Tapi walaupun demikian mestilah diajarkan juga kalimah itu, bisikkan di telinganya. Atau mati dalam keadaan, ataupun orang kita biasakan lalu bawa kereta, tiba-tiba tengok ada orang accident, kita berhenti, tiba-tiba orang accident tu dalam keadaan nazak. Itulah kesempatan untuk kita mengingatkan kembali kalimah tersebut di telinga hamba Allah yang berkenaan. Mudah-mudahan dia mati dalam kalimah tersebut. Abu Zar radhiyallahu anhu pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, apakah la ilaha illallah termasuk amalan terbaik, amalan kebaikan?" Abu Zar tanya kepada Nabi. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Adakah sesuatu yang lain lebih baik daripada kalimah tersebut?" Rasulullah kata kepada Abu Zar, "Adakah yang lain, kalimah yang lain lebih baik daripada la ilaha illallah?" Rasulullah kata kepada Abu Zar, "Bahkan dia adalah kebaikan yang paling mulia," kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abu Sa'id dan Abu Hurairah radhiyallahu anhuma meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Laqinu mautakum la ilaha illallah." Ajarkanlah kepada orang yang akan meninggal dunia di antara kamu kalimah la ilaha illallah. Hadis riwayat Muslim. Jadi makna ajarkanlah di dalam hadis ini, tuan-tuan, katakanlah kepadanya kalimah tauhid tersebut, kan? Sehingga jika dia telah mengucapkannya, maka janganlah kamu mengajarkan bercakap benda-benda lain. Itu saya sebutkan tadi. Kalau dah ajar, jangan cakap benda lain lagi, tuan-tuan, kan? Ada orang, tuan-tuan, apabila dia dah ajar la ilaha illallah, dia tanya balik, tuan-tuan, kepada jenazah. Dia tanya balik kepada orang yang nak mati tu, tuan-tuan.
Kamu nak ada tinggal pesan apa-apa ke? Dia kalau dah ajar kalimah tu tak ajar, tak boleh dah ajar benda lain. Maknanya jangan kacau dia punya fokus perhatian tu pada kalimah tu, tuan-tuan. Ada orang masa tu dah kan, masa orang nak mati dah, tiba-tiba datang nak minta maaf, tuan-tuan, masa tu. Ada ingat saya masa kampung-kampung kecil-kecil tu. Orang tu dah mati dah, kau pergi minta maaf lah dengan dia, kau banyak salah dengan dia tau. Masa orang tu dah mati dah, orang tu dah razak, dia minta maaf, dia minta maaf. Tu mengacaukan fokus dia, tuan-tuan. Kan? Itu makanya disebutkan tadi, apabila kamu dah mengajarkan kalimah tersebut dan dia dah menyebutnya, maka jangan bercakap-cakap benda lain dan hentikanlah mengajarkan kalimat tersebut kepadanya. Jangan ajar lagi. Kalau ajar lagi serabut dia, tuan-tuan. Itu makanya, tuan-tuan, masa dekat orang nak mati ni kan, kita boleh nak baca surah apa pun kan, tuan-tuan, nak baca surah Yasin, tapi jauh sikit, tuan-tuan. Jangan dekat sangat dengan jenazah tu. Dengan calon orang nak mati ni, tuan. Jauh sikit. Sebab dia hanya fokus kepada kalimah tu saja kita nak ajarkan kepada. Sebab untuk makluman tuan-tuan, masa tu dia bertarung, tuan-tuan. Dia bertarung. Yang pertama nak menghadapi sakitnya sakratul maut tu. Yang kedua dia bertarung dengan syaitan, tuan-tuan, dengan iblis syaitan. Sebab itu kesempatan terakhir bagi syaitan untuk nak selewengkan dia punya keyakinan. Dan itu yang saya pernah sebut dalam kuliah lepas. Syaitan datang dalam keadaan bentuk yang pertama, bentuk harta kita, kekayaan, kesenangan kita hidup di dunia. Dia kata kamu mati habislah, dia kata. Rumah kamu tu macam mana? Habislah. Kereta kamu, kemudian saham kamu, dia seliratkan fikiran kita dengan benda-benda yang sifatnya harta benda. Pertama. Yang kedua, tuan-tuan, dialihkan fokus kita kepada orang-orang yang kita sayang. Kamu mati, orang rumah kamu muda lagi, dia kata. Dia mesti kahwin lain punya. Tuan-tuan, dia kahwin lain, anak-anak kau macam mana, dia kata. Itu kepada orang yang kita sayang. Bahkan ada riwayat mengatakan, tuan-tuan, syaitan datang dalam bentuk musuh kita masa tu. Musuh kita. Musuh kita, dia cebik kita, dia kata padan muka kau, dia kata mampuslah dia. Musuh kita. Jadi terganggu kita masa tu. Dia nak larikan fokus kita tu kan. Jangan fokus kepada la ilaha illallah. Ada riwayat mengatakan, tuan-tuan, bukan orang awam macam kita, kalangan ulama besar pun, tuan-tuan, syaitan nak selewengkan, nak gelincirkan dia punya keyakinan. Ada seorang ulama bernama Ibnu Arabi. Ibnu Arabi seorang ulama tafsir, tuan-tuan. Masa dia dalam keadaan nazak tu, ramai ulama-ulama datang hadir dalam tu. Anak dia pun bisikkan. Masa dia nazak tu, anak dia kata, ayah sebutlah la ilaha illallah. Dia paling, tuan-tuan, dia paling telinga dia tu daripada sebutan la ilaha illallah tu. Sehingga dia kata tidak. Dia menjerit macam tu. Terkejut orang semua yang hadir ketika itu. Rupanya dia sebut perkataan tersebut, tuan-tuan, dia dalam keadaan pingsan, tuan-tuan. Lepas tu dia sedar balik. Orang tanya kepadanya, ya Syekh, dia kata, kenapa ketika anakmu mengajarkan kalimah la ilaha illallah, di telinga sebelah kanan kamu tadi kamu mengatakan perkataan menjerit-jerit perkataan tidak. Lalu dia berkata, yang aku katakan tidak, dia kata bukan kalimah yang anak aku ajarkan, tapi dekat sebelah kiri itu ada lagi satu yang duk mengajar. Dia kata, dia ajak aku mati dalam Yahudi, dia ajak aku mati dalam keadaan Nasrani, sehingga supaya aku tergelincir daripada kalimah yang anak aku ajarkan tadi. Ya Allah, itu kalau calang-calang kita punya keyakinan, tuan-tuan, kepada Allah. Bimbang masa itulah, dan kita dalam keadaan mati dalam keadaan tidak menyebut kalimah tersebut, tuan-tuan. Allahu Akbar. Okey. Kemudian dalam kitab Tazkirah Al-Hufaz, Imam Az-Zahabi menyebutkan kisah
tentang seorang ulama yang bernama Abu Zur'ah. Abu Zur'ah ni tuan-tuan seorang yang hafiz, menghafal hadis, dan terkenal juga dia adalah ahli dalam ilmu jar dan ta'dil. Jar ta'dil ni adalah ilmu tentang periwayatan hadis, tuan-tuan. Serta pernah menulis sebanyak 1000 hadis dengan tangannya sendiri. Ketika dia dalam keadaan sakratul maut, Abu Zur'ah, tuan-tuan, murid-muridnya datang kepadanya dan mereka berhasrat untuk mentalkinkan kalimah la ilaha illallah, maknanya untuk mengajarkan kalimah la ilallah di telinga seorang ulama besar yang bernama Abu Zur'ah ini, tuan-tuan. Namun murid-muridnya merasa malu dan segan kerana beliau adalah seorang ulama besar dan juga merupakan seorang ahli hadis yang terkenal. Jadi mereka merasa segan untuk mengingatkan kalimah la ilaha illallah di telinga Abu Zur'ah ini. Mereka kata dia ustaz, payah ajar. Lalu tuan-tuan, padahal dikatakan tidak ada istilah malu dalam masalah ini. Tak kisahlah siapa orang tu, kan, ulama besar ke siapa ke, dia tetap kena ajarkan kalimah. Jadi akibatnya mereka hanya ingin menyebut beberapa nama perawi hadis yang menyatakan keutamaan membaca kalimah la ilaha illallah pada akhir hayat. Jadi dia tak nak ajar direct, tuan-tuan. Murid ni tak nak ajar direct kepada telinga Abu Zur'ah, tapi dia bacakan beberapa hadis. Dengan demikian muridnya berharap apabila baca hadis ni Abu Zur'ah dapat ingat secara langsung hadis tersebut. Abu Zur'ah ketika ini dalam keadaan pingsan dan tidak sedarkan diri. Namun mereka tersalah. Dia mengatakan murid dia ni, tuan-tuan, apabila baca periwayatan hadis tu, dia tersalah dalam menyebut susunan perawi hadis tu. Ini tuan-tuan orang ulama ni, padahal masa ni dalam keadaan Abu Zur'ah dalam keadaan pingsan, tapi dalam membaca periwayatan hadis tu, salah muridnya itu tersalah dalam menyebut perawi hadis tu. Mereka merasa ragu sama ada perawi hadis tersebut adalah Syu'bah ataupun Al-Amashi, Sulaiman bin Mahran. Nampaknya Abu Zur'ah ketika itu dia sedar diri dan mendengar pembacaan susunan perawi yang salah yang dibacakan oleh muridnya itu. Lalu dia pun terus mengeluarkan suara yang membetulkan kesalahan tersebut. Dia membetulkan kesalahan susunan perawi. Yang benar dia kata adalah bahawa si fulan adalah menceritakan kepada kami daripada si fulan, dari si fulan, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, lakinu mautakum la ilaha illallah, ajarkanlah kepada orang yang mati dari kalangan kamu kalimah la ilallah. Katanya lagi, si fulan menceritakan kepada kami dari si fulan, daripada Mu'az radhiyallahu anhu, daripada Rasulullah SAW, man kana akhiru kalimati minad dunya la ilaha illallah dakhalal jannah. Setelah itu Abu Zur'ah mengucapkan sendiri kalimah la ilaha illallah Rasulullah tersebut, kemudian dia pun meninggal dunia. Maknanya apabila muridnya itu terlupa, tuan-tuan, dia ingatkan balik murid dia terlupa, sebab dia ahli hadis, tuan-tuan. Dia ingatkan mula balik dia sampai satu peringkat dia baca man akhirul kalam bi kalimati la ilaha illallah dakhalal jannah. Dia sebut je, tuan-tuan, roh dia pun keluar daripada jasad. Maka akhirnya dia pun mati dalam kalimah tersebut. Ini seorang ulama besar, tuan-tuan. Namun demikian tetap kena ajarkan juga siapa pun yang nak menghembuskan nafas yang terakhir mesti kena ajarkan kalimah tersebut, Jadi itu di antara ciri-ciri husnul khotimah, kan, tuan-tuan. Dan ciri-ciri husnul khotimah ni, satu yang utama sekali adalah apabila jelas dia menyebut la ilaha illallah masa akhir hidupnya itu. Itu ciri-ciri husnul. Di samping ada ciri-ciri yang lain yang disebutkan min arqil jabin, berpeluh di dahinya, itu satu ciri lain, kan? Itu makanya tanda orang yang mati dalam keadaan husnul khatimah tu apabila kita melihat gemercik peluh di dahinya ataupun mengalir peluh di pipinya, tuan-tuan, peluh. Itu tanda husnul khatimah.
Dan itu pun tuan-tuan yang dirahmati Allah, dan tanda peluh mengalir itu pun ada banyak sebab tuan-tuan. Ada banyak sebab. Dan di antaranya ada ulama mengatakan kenapa dia berpeluh. Sebab masa tu dikatakan malaikat mandi kan, malaikat siram dia ataupun lap dia dengan air masa tu. Satu. Yang kedua, kenapa berpeluh? Kerana malu. Ada mengatakan kerana malu. Malu sebab apa? Sebab ada lagi baki dosa dia yang dia tak sempat minta ampun. Lalu saat-saat akhir tuan-tuan, Allah kata aku ampunkan dosa. Ya Allah, tuan-tuan. Masa tu dia malu tuan-tuan, berpeluh. Kita kan kalau malu kan keluar peluh kan. Saya pernah sebut, kalau tuan-tuan tak biasa bercakap dekat depan, tiba-tiba suruh bagi kata sambutan kan. Dalam majlis, oh berpeluh tuan-tuan, keluar peluh jantan tu kan. Itu tanda malu. Ya Allah, tuan-tuan, berpeluh dahinya. Itu dikatakan, riwayat mengatakan sebab yang pertama disebabkan malaikat siram dengan air, yang kedua kerana dia malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Astagfirullah. Okey. Jadi itu di antaralah tuan-tuan tanda-tanda orang yang mati dalam keadaan husnul khatimah, yang pastinya dia jelas menyebut kalimah la ilaha illallah. Kemudian ini adalah antara ciri-ciri husnul khatimah dan keteguhan hati dalam diri seseorang. Itu makanya Allah sebut di dalam surah Ibrahim ayat 27, yusabbitullahu allazina amanu bil qawli tsabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah kata, Allah meneguhkan iman orang-orang yang beriman dengan ucapan yang teguh itu dalam kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Itu makanya tuan-tuan, kita mengharapkan agar masa kita nak mati itu Allah teguhkan kita dengan kalimah itu. Dan tu wa yudillullahu zalimin, Allah akan menyesatkan orang yang zalim, wa yaf'alullahu ma yasha. Dan Allah memperbuat apa yang dia kehendakinya. Itu yang disebutkan dengan sabit tuan-tuan. Sabit. Maknanya minta Allah teguhkan pendirian kita masa kita nak mati tu, supaya jangan kalimah lain yang kita sebut. Itu makanya dalam doa kita, ya Allah, mantapkanlah diriku dengan kalimah ini, terutama ketika aku menghembuskan nafas yang terakhir. Minta keteguhan daripada Allah SWT. Sebab ada orang yang tergelincir daripada kalimah itu tuan-tuan. Na'udzubillah. Maka dikatakan inilah talqin yang mesti dilakukan oleh seseorang yang menyaksikan orang lain yang akan meninggal dunia. Ulama ahli sunnah wal jamaah berkata, seorang masuk Islam dengan mengucapkan kalimah la ilaha illallah, maka hendaklah dia mengucapkannya ketika kematiannya. Masuk Islam, mana orang yang mu'alaf kan, masuk Islam kan disuruh mengucap. Dan masa mati pun hendaklah kalimah itu diucapkan semula apabila kita menghembuskan nafas yang terakhir tadi. Okey. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, ini adalah soalan yang berkaitan dengan apakah yang seharusnya dilakukan terhadap orang yang sedang dalam keadaan sakratul maut. Hendaklah kita yang orang yang ngajak orang mati itu, hendaklah disebutkan, diajarkan kalimah la ilaha illallah di telinganya. Dan saya ulang balik, apabila dia dah sebut, kita jangan ajak. Maknanya kalau kita dah sebut 2-3 minit selepas tu dia pun menghembuskan nafas yang terakhir, insya-Allah dia mati dalam kalimah itu. Kecuali kalau ada aktiviti lain, maknanya dia minta air lah, nak apalah, nak bangun lah. Kadang-kadang orang mati tu kita kata gesah kan tuan. Dia resah kan, nak bangun, nak duduk, nak berdiri ke. Yang ada yang lagi teruk kan. Ada yang lagi teruk, terpaksa terbuka apa atap rumah ke apa. Ada orang yang mati dalam keadaan begitu. Na'udzubillah. Jadi kita mohonlah kepada Allah supaya kita mati itu dalam keadaan sabit tadi, dalam ayat Al-Quran sebut tadi, dalam keadaan sabit. Okey. Kemudian di samping itu tuan-tuan, berkaitan dengan
perkara kematian ini. Satu ketika Sayyidina Ali, tuan-tuan, Sayyidina Ali dia pergi tanah perkuburan. Kemudian dia pun kata, alangkah indahnya pemandangan di atasmu, wahai kubur, kata Ali. Kan kita kalau pergi dekat sebelah pun, dekat Baitul Sakinah ni kan, kita nampak kubur dalam taman, kan indah nampak. Tapi aku tak tahu apa yang berlaku di dalammu, kata Ali. Dan apabila kamu meminta kabar kepada kami, kami boleh kabarkan kabar kepadamu. Tapi kami tak tahu apa kabar dirimu, kata Sayyidina Ali. Kabar daripada kami, setelah kami mengkebumikan kamu, kami balik ke rumah, dan rumah-rumahmu akan dihuni. Mana rumah yang kita tinggal tu adalah penghuninya. Apatah lagi dekat bandar macam kita ni kan, tuan-tuan, ada saja orang nak duduk dekat rumah tersebut, maknanya anak-anak ke isteri rumah tu. Kemudian kata Sayyidina Ali, harta-hartamu akan dibagi ataupun sudah dibagi. Itu kabar daripada kami lah. Rumah yang kamu tinggalkan sudah dihuni, harta-harta yang kamu tinggalkan sudah dibagi, sudah difaraidkan kepada anak-anak, isteri dan sebagainya. Dan isterimu, itu disebut Sayyidina Ali kata, isterimu yang kamu tinggalkan, kalau ada jodoh dia akan kahwin lagi. Sayyidina Ali kata begitu. Oh, tuan-tuan bayangkan kan, tuan-tuan pernah tak bayangkan kita mati, rumah kita muda lagi, tuan-tuan. Ya Allah, tuan-tuan, dia kahwin naik, dia bawa suami dia tu balik rumah kita, tuan-tuan. Tuan-tuan pernah bayangkan tak, tempat tidur yang kita tidur, pernah tidur dengan isteri, dia tidur dengan suami baru dia. Meja makan yang kita duduk makan sama, suami baru dia. Kereta yang baru kita tinggal, suami baru dia drive. Dia lalu dia bawa rumah kita, lalu dekat kubur kita. Dekat sini dah kubur suami aku, kata isteri kita. Allah. Tuan-tuan pernah tak bayangkan macam tu? Dia tak tertutup kemungkinan perkara tersebut akan berlaku. Allah. Itu kabar tentang kami, anak-anak kamu yang yatim sekarang dah dapat ayah baru. Itu Sayyidina Ali kata begitu. Apa kabar tentang diri? Itu kabar tentang kami yang masih hidup. Kabar tentang kamu bagaimana? Kata Sayyidina Ali. Masa tu Sayyidina Ali pun menangis, tuan. Menangis, dia teresak-esak. Apa kabar tentang diri? Maka dia pun cakap dengan orang yang bersama dengan dia, tahukah kamu apa jawapan ahli kubur ketika ini? Tak tahu, kata. Maka Sayyidina Ali kata, tahu tak kamu jawapan yang dia kemukakan, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Kalau dia bagi jawapannya mesti ni, berbekallah kamu, sebaik-baik bekal adalah takwa. Adalah takwa. Berbekallah kamu, mana kalau air kubur tu boleh jawab, jawapannya mesti itu, kata Ali. Tu makanya tuan-tuan, masa hidup ni kita disuruh sebut banyak kalimah la ilaha illallah setiap saat, tuan-tuan. Sebab dalam satu riwayat lain disebutkan, ada seorang hamba Allah pergi ziarah kubur, disebut la ilaha illallah. Dia dengar, tuan-tuan, di takdir Allah lah, ahli kubur tu kata, wahai saudaraku, sebutlah kalimah itu banyak-banyak. Kata ahli kubur, kata begitu. Kami yang berada di sini, kami tak boleh sebut dah, dia kata. Kami tak boleh sebut dah. Sebab kita maklum lah, tuan, orang yang dah mati tak boleh buat amal dah. Sebab dia kata, tu dalam hadis pun disebutkan, dalam kubur tu gelap, penerangnya adalah la ilaha illallah. Tu makanya kalau kamu tahu, kata ahli kubur, setiap nafas yang kamu hembus, setiap nafas yang kamu tarik, kamu akan sebut kalimah tu. Allah. Okey, jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, mudah-mudahan saya dan kita semua diberikan kekuatan oleh Allah untuk menyebut banyak kalimah ini, sehingga kita hidup dengan kalimah ini, kita hembuskan nafas yang terakhir pun dengan kalimah ini juga nanti. Okey tuan-tuan, saya rasa itu saja untuk pagi ini, sekedar renungan. Mudah-mudahan perkongsian ini ada baiknya untuk saya dan kita semua. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. Ya Allah, sedikit ilmu yang diperkatakan pada pagi ini, berikanlah kekuatan kepada kami untuk kami hayati dan supaya dapat kami amalkan dalam kehidupan kami, sehingga apabila kami menghembuskan nafas yang terakhir nanti, inilah kalimat la ilaha illallah yang akan kami sebutkan, wahai Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kekuatan kepada kami untuk kami menambah dan terus menambah bekalan kami untuk menghadapi saat-saat kematian nanti. Ya Allah, ya Tuhan kami, bimbing, pimpinlah kami ke jalan yang Engkau redai. Jangan Kau biarkan kami jauh dari rahmat-Mu, ya Allah. Berikanlah kekuatan kepada tubuh badan kami untuk menghadirkan diri ke rumah-Mu, ya Allah, untuk memakmurkan rumah-Mu ini. Ya Allah, ya Tuhan kami, Allahumma hdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa ya arhamar rahimin. Ya Allah, untuk ibu dan ayah kami yang kini telah berada di dalam kubur mereka, seandainya kubur mereka sempit, tolong Kau lapangkan, luaskan, ya Allah. Seandainya kubur mereka gelap, tolong Kau terangkan. Seandainya roh mereka diazab oleh malaikat mungkar dan nakir-Mu, tolong Kau bebas dan merdekakan. Jadikan kubur mereka sebahagian dari taman-taman syurga-Mu, ya Allah. Jangan Kau jadikan kubur mereka sebahagian dari liang azab neraka-Mu. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.